di menteri. saya ingin menjumpai panjang berhormat Datuk Dr. Hassan Baharum Tampin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Yang Dipertua Soalan saya nombor empat. Sila Menteri Pertanian dan Industri Makanan Tuan Timalan menjawab. Tiga minit. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Yang Pertua. Terima kasih yang berhormat Tampin. Banyak pertanyaan dalam satu soalan ini. Jadi jawapannya mungkin panjang sikit. Tuan yang dipertua, bagi menggat dalam industri penternakan, terutamanya industri daging, Kementerian melalui Jabatan Perkhidmatan Veterina telah menyediakan dua plan strategi utama, iaitu plan strategi pembangunan industri daging negara yang menggariskan 12 hala tujuh strategi dan plan pembangunan industri tenusu negara yang menggariskan 8 hala tujuh strategik penglibatan belia adalah sangat-sangat digalakkan untuk menyertai program-program ini. Di antara program-program yang dilaksanakan di bawah dua plan strategi ini ialah yang pertamanya program pembangunan industri ruminan yang diperkenalkan pada tahun 2019 menggunakan kaedah pelaksanaan grand pemadanan grand pemadanan 70 30 di mana kerajaan pada awalnya menanggung 90% kos belian ternakan dan 10% lagi ditanggung oleh penternak. Seterusnya, penternak dikehendaki membayar balik kos 20% kepada kerajaan melalui corporate social responsibility (CSR) ternakan menjadikan tanggungan kepada penternak sebanyak 30%. Sehingga kini terdapat 10 peserta proper terdiri daripada golongan belia. Kedua,nya projek taman kekal pengeluaran ruminan. TKPR yang menggalakkan penglibatan pelaburan swasta dalam penternakan dengan menyediakan infrastruktur yang memberi fokus kepada pengusaha komersial dan semi komersial termasuk golongan belia. Yang ketiganya ialah projek Rintis Tenusu. Projek ini mula dilaksanakan pada tahun 2017 melalui insentif geran pemadanan 70-30 untuk penternak skala kecil termasuk golongan belia iaitu pembiayaan sebanyak 70% daripada kerajaan manakala 30% adalah daripada penternak manakala usahawan berskala besar pula 30-70 iaitu pembiayaan sebanyak 30% daripada kerajaan manakala 70% adalah daripada usahawan sehingga kini seramai 41 penyertaan daripada golongan belia telah ditawarkan untuk program ini Tuan yang dipertua, Manakala khusus untuk menggalakkan anak-anak muda, program agropronia muda telah diperkenalkan yang merangkumi sektor ternakan di samping sektor tanaman, perikanan dan industri makanan. Skop ternakan adalah terbuka kepada hampir semua jenis projek ternakan, baik ternakan ruminan seperti lembu, kambing dan bukan ruminan seperti ayam kampung, itik dan lain-lain unggas selain perkhidmatan sokongan dan input pertanian. Secara keseluruhannya bagi sektor penternakan seramai 1259 orang agropreneur muda seluruh negara telah menerima kelulusan grant agropreneur muda dari 1 Januari 2016 hingga hingga 15 November 2020 yang berjumlah RM26.3 juta. Selain itu program grant pemadanan change upgrade products dan program grant pemadanan high impact products yang diperkenalkan pada tahun 2014 bertujuan untuk meningkatkan keupayaan pengeluaran usahawan industri makanan termasuk produk berasaskan daging yang juga boleh dimanfaatkan oleh usahawan-usahawan muda. Terima kasih. Terima kasih. Soalan tambahan. Terima kasih Timbalan Menteri dan terima kasih atas jawapan yang agak lengkap dan saya yakin dan percaya sekiranya beliau diberi ruang secukupnya mereka akan boleh menjana pendapatan sendiri, mengurangkan isu pengangguran, meningkatkan pengeluaran daging, mengurangkan kebergantungan kita kepada pengimport daging daripada luar negara, serta uh, me menjana ataupun membangunkan padang rumput yang terbiar dan uh, boleh digunapakai pakai oleh para belia. Persoalannya, apakah kementerian telah berupaya mengurangkan import dan meningkatkan pengeluaran daging negara? Apakah insentif kementerian dalam memastikan golongan belia terlibat dalam bidang ternakan? Berapa banyak peruntukan yang telah dan akan diberikan kepada golongan belia? Apakah kementerian mempunyai data lengkap keterlibatan belia dalam industri ternakan? Dan apakah kementerian berhasrat untuk membentuk usahawan ternakan daging berskala besar? di kalangan beliau dan bagaimana ianya hendak dilakukan. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Sila uh, Tuan Terima kasih Tuan Yang Dipertua ada tujuh soalan tadi. Banyak sungguh soalannya. Cuma saya mempunyai keyakinan yang sama dengan yang berhormat daripada Tampin bahawa beliau insya-Allah mampu untuk keluar sebagai usahawan-usahawan yang berjaya dengan program-program yang telah disusun diatur dan diadakan oleh kerajaan ini bagi mereka yang istiqamah ataupun mereka yang bersungguh-sungguh dengan bimbingan kerajaan ini kita yakin akan mampu untuk uh, lahir sebagai usahawan yang berjaya uh, berkenaan dengan uh, dari segi uh, SSL dan impor daging dan sebagainya uh, mengikut uh, rekod yang ada sehingga 2019 menunjukkan tren uh, turun naik Uh, namun uh, agak stabil di mana kadar sara diri uh, uh, sehingga 2019 ialah 21.72% dengan pengeluarannya ya 44000 uh, 2020 uh, metrik ton pada tahun tersebut in terms of uh, dari segi insentif kerajaan pula banyak yang saya telah sebut dalam uh, jawapan saya yang Uh, jawapan uh, asal tadi dan uh, kementerian memang mempunyai data yang lengkap untuk uh, seperti mana yang dipohon oleh uh, yang berhormat daripada Tampin dan insyaAllah kalau perlu makna pendetailan itu saya boleh berikan secara uh, bertulis uh, manakala dari segi statistik belia yang terlibat dalam ternakan uh, ruminan seperti mana yang saya sebut tadi dari segi program uh, proper uh, 10 peserta daripada 12 peserta ini terdiri daripada anak-anak muda manakala dari segi rintis uh, tenusu program rintis tenusu itu tadi 41 peserta daripada 100 peserta adalah terdiri daripada uh, belia manakala dalam program agro premuda itu sudah terdapat 64 peserta yang telah diluluskan dalam sektor uh, peternakan dan perusahaan daging terima kasih terima kasih Menteri Seterusnya